ما جئتم بحسه إن الله سيغفره إن الله لا يصلح عمل المفسدين. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال موسى ما جئتم إن الله سيغفره Okey, sekarang apa yang saya dekat kepala ni? Kenal. Kenal. Okey, sekarang saya nak buat dekat perut lah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Musa ma ji'tum inna Allah sayughfiruhu إن الله لا يصلح عمل المفسدين. قال موسى ما جئتم بحسه إن الله سيغفره إن الله لا يصلح عمل المفسدين. قال موسى ما جئتم بحسه إن الله سيغفره إن الله لا يصلح عمل المفسدين. Okey, apa rasa dekat perut sini? Okey dah. Belakang. Kat belakang. Kawannya kat belakang tu, kat tulang belakang tu, kat pinggang tulang belakang ya. Okay. Saya akan ketuk bulu tumpat ni. Lepas tu nanti awak beritahu apa awak rasa dekat belakang tu. Qala Musa ma ji'tum bihissin Inna Allah sayubtiluhu. Inna Allah la yuslihu amal al-mufsidin. Allah. Okey, apa rasa kat perut? Kat belakang? Belakang sakit kat perut. Kat belakang tak sakit dah? Sakit dah kat perut. Kat perut pula? Okey, Qala Musa ma ji'tum bihisih Inna Allah sayubtiluhu. Inna Allah la yuslihu amal al-mufsidin. Allah
Okey, apa yang dekat perut? Ada. Ada. Okey, dekat tulang belakang Ada yang sikit. sikit lagi. Ada tak? Tak buat pula. Okey, buka mata. Pegang sini.